Hi everyone, Assalamualaikum. So hari ni Nia nak tunjuk macam mana nak pakai this snail essence serum by Luxurious Beauty. So you guys ada pilihan sama ada nak twist dia punya kepala atas ni or just cucuk dengan pin. Macam mana Nia nak pakai serum ni, Nia just cucuk dengan pin je. Sebab kalau twist tu takut dia macam macam melimpah terkeluar kan. So just picit je kat tangan and sapu. So you guys boleh pakai ni sehari 1 kapsul before you guys tidur. Saya selamat mencuba.